Okey, Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kita akan masuk subtopik iaitu sambungan kepada tamadun yang lepas iaitu minggu lepas yang cikgu masuk iaitu tamadun Yunani. Tapi minggu ni kita masuk kepada tamadun Rom lah. Okey, cikgu akan akan apa? Akan akan tunjuk kat kamu aa, dia punya ni, dia punya gambar-gambar ni dulu. Cikgu nak kamu teka ni tamadun apa? Hmm, okay. Ah, nampak tak apa yang cikgu tunjuk ni? Azhar, Nabhan, nampak tak? Okey, kalau Azhar dengan Nabhan tahu ni uh, ah, bangunan apa? Ni dia ada tamadun mana? Azhar, Nabhan. Okey berdasarkan gambar-gambar ni a ini merupakan gambar-gambar ataupun bangunan yang terdapat dalam tamadun Rom. Okey kita pergi ke slide seterusnya. ok. Oke okay, slide seterusnya. Eh hmm, okey. Okey Tamadrum. Kita pergi Tamadrum. Okey, kita pergi kepada pengenalan Tamadrum. Okey, Tamadrum ini merupakan kuasa yang paling kuat di Mediterranean apabila Tamadrum ni dia mengalahkan Etruscan, uh, Macedonia dengan Seleucid dan Mesir. Okey, tamadun ini juga dia, dia membentuk empire yang luas di Rom, Itali. Okey, lokasi bagi tamadun ini dia terletak di lembah Latium yang berhampiran dengan Sungai Tiber. Okey, lembah Latium ni dia menjadi kawasan pertanian, aa, sumber air utama serta menjadi laluan utama kepada kapal yang berlayar ke laut kianya. Lembah Letium ni dia merupakan kawasan yang strategik untuk jadi sumber pertanian, sumber air dengan uh, laluan kapal. Okey, yang yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada uh, zaman tamadun Rom. Okey, zaman tamadun Rom ni ada tiga. Yang pertama iaitu zaman beraja. Tempoh masa zaman beraja ni dia bermula dari 753 hingga 509 sebelum masihi. Manakala zaman Republik pula dia bermula dari tempoh 509 hingga 27 sebelum masihi. Dan zaman yang terakhir iaitu zaman Empire dia bermula dari tahun 27 hingga 476 sebelum Masihi. Okey, Tamadun Rom ni dia mencapai tahap kegemilangan dia pada era Pax Romana iaitu 27 hingga 180 sebelum Masihi. Okey, kita tengok kepada aa, kekuatan Pax Romana ni, dia merupakan dia kerana selama 200 tahun ni Aa, keamanan wujud dalam tamadun Rom yang berkembang hingga meliputi tiga benua iaitu Asia, Afrika dengan Eropah. Lepas tu aa, masyarakat tamadun Rom ni aa, dia terbahagi kepada aa, patrician iaitu merupakan golongan atasan, a plebian merupakan petani, artisan dengan peniaga, manakala yang bawah sekali tu aa, dia merupakan golongan hamba. Okey, yang untuk tiga ni kamu rasanya boleh bagi kot kepada yang apa panggil apa tu yang turutan yang a uh, yang segitiga tu mula daripada politician, a uh, plebeian dengan golongan hamba. Okey, untuk untuk kamu ni lah. Kamu ingatlah dia punya a uh, masyarakat dia. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya kita pergi kepada, kita tengok kepada peningkatan seni bina dalam tamadun Rom. Okey, faktor kemajuan uh, seni bina dalam tamadun Rom tu dia meliputi dari aspek kepakaran, pendidikan, uh, dasar pemerintahan, kewangan, teknologi serta sumber alam serta buruh. Uh, ini merupakan faktor lah kemana, uh, kita tengok kepada peningkatan seni bina yang ada dekat Taman tu. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada ciri-ciri uh, ataupun aspek-aspek uh, yang diketengahkan dalam pembinaan uh, bangunan yang terdapat dalam Taman ni. Okey, yang pertama dia uh, dia berdasarkan kepada penggunaan shilling. Okey, kalau uh, macam kita tengok kat bawah ni kan bentuk dia bulat, bulat kan dia macam bentuk shilling. Uh, so uh, dia bergantung dia kepada bentuk shilling. Lepas tu, menggunakan tiang gaya Yunani, penggunaan marmar, saiz seni bina yang besar. Okey, kalau saiz seni bina uh, seni binaan yang besar ni uh, kita tengok kepada binaan-binaan ataupun bangunan lah yang di uh, diwujudkan pada zaman tamadun Rom tu semua dalam skala yang besar. Bukan kecil lah. Okey. Lepas tu dia kubah berbentuk bulat. Uh, batu dilepah dengan simen. Hiasan dalaman yang menarik. Dan bumbung yang melengkung. Okey, yang seterusnya. Okey, first kali kita tengok kepada seni bina koloseum okey ni yang ada yang gambar yang cikgu tunjuk mula-mula sebelum kita start tadi ah ha, ni antara ber, ha, reka bentuk koloseum ni koloseum ni dia merupakan tempat untuk kita adakan ha, pada zaman tamadun rom tu, dia adakan persembahan pertandingan yang besarlah seperti gladiator Gladi ha, gladiator ni yang macam ni yang macam cikgu tunjuk yang gambar ni ha dia ada pertandingan yang besar kalau kecil-kecil tak buat dalam ni. Lepas tu binaan ni dia dimulakan oleh Raja Vespasian iaitu pada 72 Masihi dan siap pada 80 Masihi semasa pemerintahan anaknya iaitu Titus. Okey, ciri-ciri Colosseum ini dia mempunyai tinggi yang mencapai 50 meter, lebar 100 uh, 156 meter, dan keluasan keseluruhan koloseum itu 2.5 hektar. Okey, luas kawasan arena uh, 85 meter kali dengan 55 meter yang mampu memuatkan 50,000 orang dalam sesuatu masa kiranya binaan koloseum ni dia besar, lepas tu dia mampu memuatkan ramai orang dalam koloseum tu. Ah ha, okey. Lepas tu, Colosseum ini dia terdapat 80 pintu masuk dan tempat duduk dia dibina bertingkat-tingkat. Dia macam stadium yang kita tengok ha, yang dia bina bertingkat-tingkat ah ha, dia macam tu. Okey, seterusnya Bab ni sikit je tak siap cikgu. Tak banyak sangat bab ni. Okey, kita pergi kepada Seni Bina Pantheon ataupun Pantheon lah sebut dia. Okey, dia merupakan binaan kubah yang terbesar sebagai tempat penyembahan Dewa Dewi masyarakat Tamadun Rom. Okey, Pantheon ni dia dibina pada 27 Masihi oleh Marcus Vinasius Agrippa namun dia terbakar dan musnah pada tahun 80 M. Okey, tapi uh, Maharaja Hedjen pula yang selepas lepas generasi tu, dia bina semula a uh, Pantheon ni pada uh, pada tahun oh, pada tahun pula. Okey, pada seri, uh, 125 M. Okey, ciri-ciri Pantheon kita tengok ciri-ciri uh, dia. Dia dipengaruh uh, dipengaruhi oleh seni bina tamadun Yunani apabila di bahagian hadapan mempunyai tiang yang kukuh. Okey. Bila lepas tu kubah ini dibina, uh, dibina berdasarkan diameter empat puluh tiga meter. Kita tengok diameter dia. Sekejap eh. Allah. Kita tengok diameter dia kat sini. Kat sini radius kan kita tengok diameter dia. Ha sini. Kayaknya besar lah sebab diameter dia 43 meter. Lepas tu dinding dimita, eh dinding, dinding dibina daripada batu bata yang dilepah dengan simen. Simen diperbuat daripada campuran air, kapur dan abu gunung berapi yang dikenali sebagai pazol lana. Kayaknya simen dia, dia ada, dia ada gabungan air, kapur dengan uh, abu gunung berapi uh, iaitu pazolana yang membuatkan uh, binaan uh, pentin ini kukuh. Lepas tu puncak dia dia ada ruang yang terbuka yang dikenali sebagai oculus yang berukuran 13 meter lebar bagi membolehkan cahaya masuk dalam ruang tu dan menyinarilah ruang tu. Kayaknya ruang tu tak akan gelap dia dia bercahaya lah sebab dia ada ruang-ruang yang menerima kehadiran cahaya. Okey. Lepas tu. Oh, siapa ni? Okey, lepas tu kita pergi kepada seni bina bagi amfiteater. Okey, dia merupakan kalisium. Tapi yang ni berbentuk mini. Lepas tu atau gelanggang terbuka yang digunakan untuk membuat persembahan sepni ataupun uh, acara uh, gladiator yang kita tengok tadi kolisium tapi kolisium tu besar okey kalau amphitheater ni dia kecil kolisium ini ataupun kecil ah uh, kat sini dia membuktikan cara hidup masyarakat uh, yang mem uh, meminati at meminati aktiviti luar rumah okey dia terdapat 230 amphitheater dalam tamadurum, antaranya yang terkenal lah yang terkenal kat sini ialah a uh, El Djem Tunisia yang mampu memuatkan 16000 orang dan yang uh, satu lagi dia Arles dekat Perancis yang mampu memuatkan 20000 orang dalam sesuatu masa <tuh> Okey kita pergi kepada ciri-ciri amfiteater dia berbentuk lingkaran. Dia ada pelbagai saiz. Lepas tu, dia mampu memuatkan jumlah kapasiti penonton yang berbeza. Kiranya, um, uh, ruang dia tu dia mampu lah memuatkan ramai orang dari segenap pelusuk untuk masuk dalam amphitheater tu. Okey, kita pergi kepada uh, reka bentuk aqueduct. Okey, aqueduct ni dia berfungsi untuk membekalkan air ke seki, ke uh, tempat mandi awam, rumah kediaman uh, bandas dalam empire room. Lepas tu binaan utama seperti Colosseum semasa mengadakan acara gladiator. Okey, kita pergi kepada perkembangan aqueduct ni. Aqueduct yang pertama dia dibina pada 312 sebelum masihi di Aqua Appia sepanjang 16 km. Lepas tu, Marcus yang cikgu cakap tadi, Marcus Vis uh, Visanius Agrippa, dia merupakan jurutera yang membina Aqua Virgo pada 100 mil, eh 100 pula, pada 19 sebelum masihi uh, ni dia terkenal yang terkenal ialah seperti Pont du Gard di Perancis yang mempunyai tiga, ting, uh, tiga tingkat. Okey, yang ni yang terkenal lah. Ini yang dekat Perancis ni, dia ada tiga tingkat. Lepas tu, Arquiduc ni dia dibina berdasarkan kajian yang mendalam terhadap sumber air, aliran air serta lokasi yang strategik lah untuk membina Arquiduc ni. Okey, yang seterusnya kita pergi kepada tembok pertahanan. Okey, kita pergi kepada fungsi dia. Fungsi dia ada dua. Yang pertama melindungi daripada serangan musuh. Okey, kalau kita tengok kat sini dia punya tembok dia kukuh uh, dan mempunyai ketebalan yang uh, yang sesuai lah supaya musuh ni tak senang masuk kepada kawasan yang sebelah ni. Lepas tu dia menjadi sempadan antara sempadan ataupun misah antara kawasan rum dengan bukan kawasan rum. Lepas tu kita tengok kepada perkembangan tembok pertahanan. Dia bermula pada tahun 100 Masihi, pastu menggunakan batu yang disusun memanjang. Lepas tu dia terdapat kubu kecil dan jarak sebatu iaitu uh, 1.6 km uh, setiap satu yang dikenali sebagai mile untuk menempatkan tentera. Tentera dia untuk tempatkan tentera yang mengawal tembok tu okeynya. Tembok yang dibina tu dia ada tentera yang kawal dia. Okey, lepas tu tembok yang terkenal lah. Tembok yang terkenal ialah tembok Hadrian yang dibina oleh Maharaja Hadrian pada 122 Masihi sepanjang 117 meter dan mempunyai tinggi tinggi 5 meter. Okey, yang terakhir asalnya ni. Ke ada. Okey, seterusnya kita pergi kepada Jalan Raya Rome. Jalan Raya Rome ni dia dibina pada tahun 500 sebelum Masihi yang bertujuan untuk menghubungkan bandar-bandar utama, memudahkan pergerakan tentera, menjadi sistem pengangkutan utama. Okey, kita pergi kepada ciri-ciri jalan raya di Rome. Dia dibina secara berlapis-lapis menggunakan batu besar, batu kecil dan batu kerikil. Okey, ciri-ciri dia pula dia tahan dan kuat Allah. Dia tahan dan kuat untuk menahan beban dan pergerakan pasukan tentera. Okey, dia mempunyai ketebalan empat kaki iaitu bersamaan dengan 1.3 meter dan lebar 20 kaki iaitu 6.7 meter. Okey, dia terdapat batu tanda yang menunjukkan uh, jarak satu kawasan dengan kawasan yang lain. Lepas tu jalan raya Rom ini pula di tepi dia tu ada longkang lah. Longkang untuk pengaliran air supaya tidak bertakung di atas jalan. Kayaknya untuk memastikan uh, jika berlaku hujan, dia ada longkang tepi tu untuk memastikan aliran air ke dalam tu supaya uh, jalan itu tidak ditakung dengan air lah air hujan tersebut. Okey, yang terakhir kot ni. Ha, uh, Okeylah, ini yang terakhir. Uh, seni reka bentuk yang terdapat di Taman iaitu tempat mandi awam. Okey, tempat mandi awam ni orang rum ini dia percaya bahawa uh, tem uh, tempat mandi dia tempat mandi ni dia melambangkan kehidupan bertamadun yang penting yang mengamalkan kebersihan dan kesihatan. Okey, tempat mandi awam yang terkenal di Karakala yang dibina oleh Maharaja Karakala pada abad ke eh ke lima pula ke masihi yang boleh memuatkan seribu lima ratus orang pada sesuatu masa. Okey, tempat mandi awam ini dia boleh digunakan oleh setiap orang, semua orang. Lepas tu dia ada bayaran yang tertentu Lepas tu, dia di dilengkapi dengan tandas, ruang mandi, ruang mengurut, perpustakaan, bilik berehat dengan bilik bersenam. Kiraannya tempat ni dia ada lagi tempat-tempat tempat-tempat uh, kecil yang boleh semua orang guna. Okey, kalau ruang mandi ini pula dia terbahagi kepada air panas, air sejuk, suam dan mandi wap So, Bila orang uh, datang ke tempat mandi awam ni dia boleh pilih dia nak buat apa, dia nak mandi ke, dia nak masuk setakaan ke, nak berehat ke, bersenam ke, nak mandi jenis air apa ke, itu terpulang. Ha, sebab dia ada pelbagai. Ha, dia macam tu. Cek kuasa. Ha, uh, slide hari ni sampai sini je, dia tak banyak pun yang untuk tambah the room ni. Uh, Azhar boleh faham tak? Kau cikgu laju. Boleh. Ya. Boleh ya. Okey tak apa sebab nanti cikgu akan bagi nota untuk tamadun Rom dengan Yunani sekali nanti kamu boleh tengoklah. Nak bahan okey nak bahan. Cikgu rasa main tak bangun lagi ni kan. Siapa je yang ah uh, yang aktif dalam voice chat ni? Nak bahan Azhar lagi kau usah okey tak? tu. Siapa dah? Syifa. Azhar dengar cikgu cakap tadi? Kau tak dengar? Dengar aku. Dengar okay, cakap bagus. Okey, Satgi sebab cikgu Azhar sebab tamadun. Oh, dia sekat-sekat. Kau dia cakap dia tak boleh masuk ni sebab dia kata sekat-sekat line kot. Okey, tak apa. Uh, cikgu akan bagi slide ni. Cikgu akan bagi uh, latihan, latihan pengukuhan. Tapi cikgu pakai macam biasa, cikgu pakai word wall dengan uh, live sheet punya hari tu yang cikgu buat tu. Tapi kali ni, yang sheet tu, uh, kamu kena drag jawapan dia. Dikirnya daripada jawapan yang betul ke jawapan salah. Kejap eh, cikgu try tunjuk dia punya ni. Dia punya apa? Dia punya, dia punya contoh macam mana untuk drag. see sì. clean okay. Right. okay this one go okay. oh, wow. Hmm. Okay. okay, kamu nampak tak apa yang cikgu share ni? Allah, sekejap. Okey, yang ni kamu perlu drag dia punya jawapan. Okeynya. Ah, uh, jap cikgu. Cikgu ni cikgu minimize kan dia untuk kamu tengok. Okey. Yang ni contoh kamu kena okey, cikgu bagi contoh lah jap. Ini pentas aspek. Mana yang tempat mandi tu? Okey. Ni tanya besar. Okey, cikgu bagi contoh untuk yang mana kolesium ada tak kolesium? Kau pun Ah, kolesium. Okey kamu punya fungsi ni kamu kena drag. Ha, dia macam gitu. Ha, contohlah cikgu ni. Lepas nanti kamu check je finish kat sini. Yang ni hari tu kan kamu kamu tik kan hari tu. Yang cikgu bagi yang sebelum ni. Kena okay, pilih jawapan kan. Yang ni kamu kena drag. Ha, okay. Sekejap lagi cikgu bagi yang ni. Satu lagi dengan word wall lah yang soalan quiz macam biasa. Okay. Nanti kamu semua jawab eh. Okey, bila dah jawab nanti screenshot uh, bagi dalam group. Ah uh, cikgu nak tengok semua uh, semua betul berapa. Okey. Cak cikgu end call lah.